Yo guys, what's good? Welcome back to my channel, Team Alve. How are you guys doing? Hope you guys doing great and have a great day. So today, back again with me, your homie, the one and only team, or less the Team Alve. Hoy loro me amen tulu hao, hano kru, ito ho, Joy, amen tu prank, hano kolege, Ladis, ni se yu mel, ni atu mai, tamba, acara, basically, asale, kuenta sa, os pico bime, amen tu competição, amen le juara, amen pido mo la saito, la saio, amen la stress, amen stress, amen loro tenu me pensa, ya, ita kanu la, amen te stress, to, neve, amen, te fono hano kolege, Ladis, ni no uine, Alo? O mai nega le? Apa siapa? Oi tu nabe ada siapa? Apa siapa le? Aku jalan ni. Apa siapa le? Tuan hotel terbang terkoreng. Hotel yang buka ni lebaran ni datang. Lais tuan halau. Lais tuan. Lais mana sih mihang utan nama ni? Lais tuan tanah ni ada. Ha? Dira? Dira? Dubi? Eh, halau dia tuan. Betul mau pernah dalam? Lu, ay, dulu ni. Apa salah, apa salah? Main lagi mana lo? Ah? Lagi tu an? Untak katena. Dua detik, dua detik. Aduh, kau orang naskun gula tahu ni apa sah? Main yang stress mana? Não, Fonta pulé. Pini apa pun, ni faham juga pun udah nih. Aduh, pulak cuit pak. Cuit at muka, at mata, at mata. Boleh dah setempat. Boleh dah setempat. Odin tak paham, nak kereta tan. Paham kereta tan. Sini. Besar faham ni tan. Dari sampai faham tak sini, ada moral. Asa, okulen sama simsa, orang simsa. Telefon aku super tu, aku super sim. Oh, telefon ni kare, telefon ni tekar. Saya rasa kamera wing kare. Tapi lu sini hati ni, lu sini hati otak telefon ni, kamera ni, lu sini hati ni, otak sah telefon ni, lah telefon ni tahu tu ni, ini mesti kan ni, kamera ni, ni saya lah, sini saya, ah sini saya, ni mana, ada, tahu sah itu mesti, ah sini, ni apa, ni apa, ini, sini, sini. Ini dia. Bosnya mana? Pura Alve Forensik. Pura apa tulu? Hai, apa tulu ya? Ia pura Alve Forensik. Pura kamu apa tulu? Hal ni apa tulu? Sudah mati. Sudah mati 50 ni. Oh tiada orang. Bro, saya dia over persis jauh sang ni. Komplain. Ah, biasa. Ha, persis jauh sang, persis jauh sang ni. Orang lagi agak tu. Komplain. Kalau tu orang lagi buat tak kurang seni tangan lagi ni. Orang buat tangan kamera. Buat tangan kamera. Buat tangan GoPro. Nah, aku ni setak. Bukan kamera. Kau balas. Kau balas. Kau balas. Kau ni dia. Kau dia. Alah, kau ni sangat ni stress.
Oye,
Prank, la formaron los. Mandó la broma y me tocó. Love you, see you next video, bye.